Akan berpecah umat Islam 73 buah. Satu buah yang masuk syurga, wasintani wasaba'ina finnar, 72 buah masuk ke neraka Allah. Itu isyarat mana i'lan bi-khafi, beritahu secara tersembunyi bahawa Islam yang diterima oleh Allah ialah Islam muqayyad dengan ahli sunnah wal jamaah. Islam yang dikaitkan dengan ahli sunnah wal jamaah. Ya, jangan kita dengar Islam kak, oh betul berlaku. Orang nak bawa Islam kak, ya betul berlaku. Nah, jangan. Islam yang mutlak, Nabi kata di akhir zaman, dok dah. Hanya timbulnya Islam muqayyad, Islam yang diqaid. Lalu kita kena periksa, kita kena kenal, kita kena cek yang mana yang qaid, yang betul, yang mana yang qaid tu salah. Kalau Islam cara mujassimah atau cara syiah, cara mu'tazilah, Islam jabariyah, Islam qadariyah, ni orang panggil Islam mardudun, tertolak. Masuk dalam 72 puak, bawa ke neraka Allah. Dengan mana isyaratnya Islam hanya dikenali di IC. Di sisi Allah dia tidak Islam. Di sisi Allah Islam dia tidak diterima. Lalu sahabat tanya, ya Rasulullah, siapa satu puak masuk ke syurga? Ha, sambil isyarat kata tadi, kita nak kenal siapa yang sebenar. Sahabat tanya, ya Rasulullah, siapa 72 puak bawa ke neraka tu? Kerana kalau nak kenal 72 puak, oh lama nak mengaji. Lama pula mengaji 72 puak. Nak kenal so nama, siapa, ajaran dengan lagu mana, akidah dengan lagu mana, syariah dengan lagu mana, dia jadi sesak dia. Jadi sahabat tak tanya, siapa 72 buah tu ya Rasulullah? Sahabat tanya, siapa satu buah ni? Kalau Rasulullah, agama kita, Allah Ta'ala kata supaya kita kenal yang hak, yang sebenar. Sebab tu sahabat pun tanya Rasulullah, siapa manhum ya Rasulullah? Siapa satu buah yang sebenar? Qala ahli sunnah wal jamaah. Jadi Rasulullah jawab, ahli sunnah wal jamaah. Siapa ahli sunnah wal jamaah? Mana? Ahli sunnah wal jamaah ni ialah perkataan ataupun ahli sunnah wal jamaah ni ialah perkataan yang boleh kita nak dakwah. Dan ni boleh kita nak dakwah. Tapi sebenar atau tak sebenar kita tu ahli sunnah wal jamaah, tu kena tengoklah betul pada kita mengikut kaedah ahli sunnah wal jamaah. Dalam tauhid, dalam akidahnya, dalam fiqh syariahnya, dalam akhlak tasawufnya. Kalau kau dah mengaku saya ahli sunnah wal jamaah, jom alkum mengaku balik. Saya pejuang Islam atau saya orang kuat Islam, saya takbir, Allahu Akbar, pecah halkum kata. Tapi tidak mengikut jalan yang hak sebenar yang digarih oleh Nabi SAW dan para sahabat dan para ulama tabi'in, tabi'in, tabi'in. Siapalah ulama lelah ni, maka dia tu bukan ahli sunnah wal jamaah. Hanya kodam mengaku dia dibelidah sahaja. Jadi ahli sunnah wal jamaah telah diijmak oleh ulama, idza utliqa ahli sunnah wal jamaah fal muradu bihim asy'ariyah wal maturidiyah. Apabila diitlakkan suatu puak tu ialah ahli sunnah wal jamaah, maka dikehendaki dengan ahli sunnah wal jamaah itu ialah orang yang mengikut
bagi ulama-ulama yang mengikut Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi dalam ilmu usuluddin, dalam ilmu akidah, dalam ilmu tauhid. Mana orang yang mengaji sifat 20? Dan orang yang mengikut salah satu daripada 4 mazhab dalam fiqh, sama ada mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Hambali. Dan orang yang mengikut masyaikh-masyaikh sufi, tariqah, tasawuf dalam 4 akhlak, dia panggil ahli sunnah wal jamaah. Jadi mana-mana orang yang menjalani suatu jalan agama yang tidak ikut tiga-tiga metodologi, cara, manhaj ahli sunnah wal jamaah, mana Islam dia Islam mardudun, Islam tertolak. Tidak, Islam tertolak. Sebagaimana Nabi kata dalam hadis tadi, ramai orang hijrah, ramai orang yang nak berhijrah, ramai orang berjuang. Tapi innamal a'malu binniyat, sesungguhnya tiap-tiap amalan itu dikira dengan niat. Wa innama likulli imrin ma nawa, setiap orang itu dibalas apa yang dia niat. Dan mana-mana orang kata Nabi yang hijrah, yang berjuang dengan kerana Allah dan Rasul, nescaya dia dapat Allah dan Rasul. Dengan makna dia tidak bersakut bau dengan lambai, dengan kuok, dengan kumpulan, dengan parti mana-mana. Apabila salah, dia kata salah. Dan apabila betul, dia kata betul pula. Maka orang-orang panggil orang yang berjuang, orang yang berhijrah kerana Allah dan Rasul. Orang yang berhijrah ni amat, ada setengah kerana Allah, ada setengah pula Nabi kata mana-mana orang yang hijrah kerana dunia. Di dunia yusi buat kerana dunia untuk balasan dia, nak nampak dunia ni kok sebenar. Nampak kekuasaan dunia kok sebenar, sehingga sanggup orang panggil mengorbankan akidah, sehingga sanggup tak usah nak setuh, tak usah nak menegak, tak usah nak membaiki, tak usah nak nasihat orang yang mengeluarkan fatwa-fatwa, statement-statement, kenyataan-kenyataan yang bercanggah dengan akidah al-sunnah al-jum'ah. Orang panggil orang yang berjuang juga, orang yang hijrah juga, tapi kerana dunia. Di dunia yusri buhan, kerana takut, tak. Kalau ayat pakai akidah ni salah, kira orang pakai kecoh, kira orang pakai kata, kira orang pakai tak suka berlaku. Jadi dia pun tutup mulut, tak suka kecoh. Tu dia panggil syaitanul akhras, syaitan bisi. Kalau salah puak sebelah tu, oh boy, mulut dia yang kata. Tapi kalau salah puak dia sendiri, dia senyap tak kata apa. Dia panggil syaitanul akhras. Apa hal itu syaitan akhras? Dia kata kalau syaitan akhras, tiba-tiba dia sendiri pun syaitan akhras. Kerana apa? Kerana tak sebanyak benda yang sebenar, benda yang hak. Takut kurang pengaruh, takut tak siapa kau cita-cita dia nak berkuasa. Nazim, bila dia buat cara, dia buat kecek, bermakna nyatalah kesalahan dia, nyatalah dia tidak sebenar. Jadi dia pun tutup mulut, zik mulut, jangan kecek buku ni, jangan kecek mengenai akidah ni. Senyap, tak usah kecek. Kita nak kuasa dah ni, kita nak kemuahan dunia dah ni. Dia panggil orang yang berjuang kerana dunia. Nazim, kerana dunia. Sedangkan kita diajar kulil haq walau kana ala nafsuka walau kana murran, katakan benda yang sebenar walaupun benda tu pahit, tak boleh kita kata. Walaupun benda yang kita kata tu kena atas tubuh kita sendiri, orang-orang kita sendiri, atau kena atas tubuh badan kita sendiri. Nazim, tapi kena ayat benda sebenar. Jangan susu, Nabi tak ajar susu, Nabi tak ajar sembunyi. Susu ni mana sembunyi ada? Memalik ni, yang ngaku bila dia kerja, maaf banyak. Kena ayat benda sebenar. Kalau salah dengan akidah ahli sunnah wal jamaah, kena piaga. Seumpama di akhir zaman sekarang ni, ramai orang yang
suka mengeluarkan fatwa-fatwa, terutama dalam bab akidah, yang menyeleweng daripada akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Contohnya, dia guna ayat Quran yang mutasyabihat, yang kesamaran makna dia. Kerana Quran ni Allah Ta'ala kata wa ukharu mutasyabihat. Setengah daripada ayat Quran ni ada yang muhkamah, ada yang nyata maknanya, dan ada yang mutasyabihat, yang kesamaran maknanya. Jadi orang-orang yang menyeleweng hati dia ni, fa'ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabah. Dia ikut, dia jaja, dia syarah ayat-ayat mutasyabihat, tidak mengikut Ahli Sunnah wal Jamaah. Mana ayat-ayat mutasyabihat? Contohnya, seumpama yadullahi fawqa aydihim, ar-rahmanu alal arshistawa. Apa? Ar-rahmanu alal arshistawa. Itu apa lagi? Wa fis sama'i ilahun. Banyak kan? Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Nahnu aqrabu ilaihi minku walakin la tubsirun. Itu semua tu ayat-ayat yang kesamaran maknanya. Apa kesamaran maknanya? Seolah-olah menunjuk kata Allah Ta'ala ni sama seperti kita makhluk. Abdun bil bab yartaji lasmal a'ad.